Kementerian Pendidikan menyambut baik keputusan untuk menubuhkan sekolah tahfiz yang memberi peluang akademik serta kemahiran kepada pelajarnya. Menteri Datuk Seri Mahathir Khalid memaklumkan penubuhan sekolah itu dipersetujui timbalan Perdana Menteri yang mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa peringkat tertinggi mengenai sekolah-sekolah tahfiz baru-baru ini. Sekolah berkenaan bakal dibina di Bagan Datuk Perak bertujuan membantu kumpulan sasar yang sebelum ini hanya mempunyai ilmu hafazan semata-mata. Malah sebahagian besar pelajar tahfiz tidak mempunyai sijil akademik seperti sijil pelajaran Malaysia SPM dan menyukarkan mereka untuk memperoleh pekerjaan atau melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi IPT. Dengan wujudnya sekolah tahfiz yang masih belum diputuskan akan diletakkan di bawah mana-mana kementerian, kesemua mereka berpeluang mempelajari akademik atau kemahiran serta memiliki sijil bagi membolehkan kumpulan sasar bersaing dalam pasaran pekerjaan. Kalau tidak, makin lama makin ramai yang keluar tapi umur dia baru 20 lebih tahun, tapi dia tak ada langsung, dia tak ada apa, akademik tak ada. Ini satu perkara yang kita kena handle baik-baiklah ataupun kena menguruskan baik-baik berkaitan dengan mereka-mereka yang dah habis di sekolah tu tapi tak tahu nak ke mana. Beliau bercakap demikian selepas menghadiri program bersama Bikers Warga Pendidik di Sekolah Kebangsaan Padang Terap dekat Kuala Nerang, Kedah.